كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونيات تنزه عن قول وفعل ونياتي به أشتفي من كل داء وحيراتي. فيا ربي متعني بسر حروفي ونور به قلبي وسمعي وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل والصحابات. وسهل علي بجاه النبي والآل والصحابات. كلام قديم لا يمل سماعه اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب. وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام وصحبه في كل لمحة ونفس
Alhamdulillah selesai kita nasyid kalamun qadim dan juga selawat tafrijiyah bersama Amar. Senyum dia. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan mati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah hari ini 3 orang tak ada. Atirah, Kak Long, Abangah dan juga Abror tak bersama dengan kita. Yang ada Arifah, Ahmad Azfar, Adirah dan juga Amar. Dan juga ibu ada bersama dengan kita. Amar. Okey, Amar hari ini okey eh? Boleh eh? Boleh? Jangan lari-lari eh? Boleh? Okey, kita sambung eh. Kita sambung. Surah Ali Imran ayat 50 hingga 52 eh. 50 hingga 52. Okey, muka surat 56. InsyaAllah taranum kali ni taranum Husaini. Okey, taranum Husaini dan juga Ras. Husaini dan juga Ras. Okey, rakan-rakan kita di Malaysia, Indonesia, apa nama Singapura, Filipin, Brunei Darussalam, Thailand, India, Pakistan, Moskow, dan ramai lagi, Algeria. Okey, terima kasih semua. Baik, jangan lupa semak buku mushaf masing-masing. Kami tak dapat sediakan teks, minta maaf ya. Minta maaf kami tak dapat sediakan teks ini sebab ini apa nama santai-santai. Santai-santai bersama keluarga ya. Jadi tak sempat nak sediakan. Okey, boleh mula? Fokus semua. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, Amal cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mana boleh macam tu? Okay. وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَلِأُحِلَّ لَكُمْ. Satu, dua, mula. وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ التوراة ولأحل لكم. Okay, ulang lagi. Lagi, satu, dua, mula. ومصدقا لما بين يدي من التوراة Arifah, cuba. وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَلِأُحِلَّ لَكُمْ. Allah. Nah, cuba pegang dulu. Bolehlah. وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَلِأُحِلَّ لَكُمْ. الله. أديرة. وَمُصَدِّقًا مِنْ أَبَاهِ وَمُصَدِّقًا
مصدقاً لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم أحل لكم. سكالي جي أمان بس ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم. Okay, semua sekali. Satu, dua, mula. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم. Okay, cuba kan. ولأحل لكم عارفة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم. اوكي سكالي سمع ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم. Okay, yeah, come on. ولأحل ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم. لقي. ولأحل لكم بعض الذي ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم. Okay, sama-sama semua di rumah. Okay, satu, dua, mula. ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. وجئتكم بآية. Tu lagi sedap. Boleh Mat? Okay, satu, dua, mula. وجئتكم بآية فاتقوا الله وأطيعون. Okay, ni kita buat jawab. Jawab dengan Kurdi. وَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ فَاتَّقُوا
اتقوا الله وأطيعون. Okay, satu, dua, mula. وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا. Kan dia dengar. Ha, okay. Satu, dua, mula. Wajitukum bi'ayatin min rabbikum fattaquwaha wa ati'un. Okay, ibu cuba. Jangan lagi bising tak? Wajitukum bi'ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Ahmad, jangan bising lah. Okay, Ahmad, cuba. Wajitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Okay, Arifah. وَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ. الله أليرا يلا. وَجِئْتُكُمْ أمارك شوفا. وَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ. Sekali lagi. وَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ. Ahmad, kena muka ya kan? Okay, lagu seterusnya. Oh, kita ulang balik. Ulang balik masa ni. Wa musaddiqan. Boleh, satu. Kenapa tinggi sangat? Okay, maju lah. Wa musaddiqan lima bayn. وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ بآية من ربي
Okey, kita ambil ras. Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'buduh. Tak nak bising lah dia. Dengar. Okey, sama-sama. Lagi bising. Lagi bising. Bagi bagi dia. Bagi dia. Jangan bunyi. Alamak. Okey. Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'buduh. Penat. Satu, dua, mula. Inna إن الله ربي وربكم فاعبدوه. Boleh cuba satu dua mula. إن variasi lain cuba. Tambah ibu, tambah. Jadi ibu pula. Seterusnya ربكم فاعبدوه.
Okey. Ifah. Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'buduhu. Wah, okay, ibu cuba. Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'budu. Ras dengan apa? Zanjiran. Zanjiran. Ras dengan zanjiran. هذا صراط مستقيم. Okay, satu. Amat, amat. Satu, dua, mula. هذا صراط مستقيم. Okay, sama-sama. Satu, dua, mula. Okey, ni dipanggil mahattah yang hujung tu, penghujung tu, itu kena hafal lah. Mustaqim. Kali semua. Satu, dua, mula. Ambil mustaqim je. Satu, dua, mula. Mustaqim. Apa? Kenapa? Duduk. Okey. Hadza siratun mustaqim. Dia jangan, dia kena tunjukkan kesenian tu. Mustaqim. Itu tak ada seni, tapi dia pun jalan sama juga. Tu kita kena kesenian suara tu. Okey, semua sekali, sama-sama. Satu, dua, mula. Hala siratun mustaqim. Hadza siratun mustaqim.
perempuan tu. Im. Tak nak. Ha, sekali. Hadza. Hadza siratum mustaqim. Okey, Arifah, cuba. Kawal, suara tu kawal. Tak tentu. Hadza. Hadza siratun mustaqim. Sekali. Sekali lagi, Mak. Cuba. Dia malas. Malas nak buat. Malas nak buat. Mustaqim. Hadza. Hadza siratun mustaqim. Ha, boleh. Falam satu, dua, mula, jawab. Falamma ahassa Isa minhum al-kufr qala man ansari ulang sekali lagi. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Okey, sama-sama. Okey, fokus. Satu, dua, mula. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila cuba. فَلَمَّا أَحَسَّ عِيسَى مِنْهُمْ شوفوا معي فَلَمَّا Oh!
hijau je dia ambil. Aman. Falamma ahassa Isa minhumul kufur qala man ansari ila Allah. Cuba. Cuba Mat. Cuba. Salam. Falamma. Cuba. Tak mau. Kali kita sama-sama. Lepaskan suruh ramai-ramai. Lepas ke? Ha, pecah tak pecah pun lepas juga. Ha. Okey. Satu, dua, mula. Amat. Falam. Kali sekali sekali sama-sama. Okey, satu, dua, mula. Falam. Ikut ya. Okey, satu, dua, mula. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila suara tu dah ada, jalan tu dah ada. Makan masa sikit. Tapi kena usaha. Yang main-main. Sekali lagi. Okay, satu. One more. Satu. Dua. Mula. Falamma قَالَ الْحَوَارِيُّونَ نَحْنُ أَنْصَارُ اللَّهِ آمَنَّا بِاللَّهِ قَالَ satu fokus satu dua mula قَالَ حَوَارِيُّونَ نَحْنُ أَنْصَارُ اللَّهِ آمَنَّا بِاللَّهِ لَقِي قَالَ
أنصار الله آمنا بالله. Okay, satu, dua, mula. قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله. Cuba ibu. قال الحواريون نحن أنصار الله. قال الحواريون نحن أنصار الله sama-sama semua. Satu, dua, mula. Qala al-hawariyuna nahnu anfarullahi amanna billah. واشهد بأننا مسلمون. واشهد بأننا مسلمون. Ahmad cuba ambil dekat إن الله ربي وربكم. راس إن الله ربي وربكم فاعبدوه. أشهد بأننا مسلمون. صدق الله العظيم. Jadi kalau صدق الله aja dia datang. صدق الله dia datang. Apa kan ya? Okey, alhamdulillah selesai kita perkongsian Husaini dan juga Ras.
Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habibu salam. Sumpah. Okay, alhamdulillah selesai. InsyaAllah kita jumpa lagi. Jangan lupa kongsikan, subscribe dan like dan sebagainya. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.